Assalamualaikum. Hah? Kau biar betul. Aku nak pergi kedai aci pun. Kiri jalan tutup, kanan jalan tutup. Hah? Oh, okey, tak apa. Aku cuba. Wahai tikar terbang, bawalah aku jalan ke bandar. Zam zam ala kazam. Zam zam ala kazam. Zam zam ala kazam. Aku dah masuk ni. Zam zam ala kazam. Jangan lupa tekan button subscribe. Dengan korang subscribe, membuat saya lebih semangat untuk upload dan berkarya di video akan datang. Free aja, like dan share. Subscribe, subscribe, subscribe.